kecederaan dalam bermain di keadaan padang yang licin seperti ini. Beberapa kali Gombak sudah mendapat sepakan penjuru. Satu lencongan yang agak baik dalam kotak penalti. Oh, cantik. Masuk pas daripada di hujung. Menyerang Gombak. Satu percubaan, masuk. Oh, menarik. Semakin menarik di Rhino KV Arena. Masih Nur Hakim. Peluang Syafiq, oh. Fakurazi mudah untuk pasukan Gombak menambah duka pasukan MPK. Satu lencongan yang agak baik dalam kotak penalti Azizul. Follow up yang tidak berjaya, miss kick. Peluang. Oh, apakah sudah masuk? 4-0 untuk pasukan Gombak. Fakurazi. Bijak gerak kaki Fakurazi masuk dalam kotak penalti. Peluang. Cantik. Nur Hakim. Satu display permainan yang agak baik. Perlu diberikan pujian daripada pasukan Gombak. Syaril Arsyad pastinya senyum lebar dengan aksi anak-anak buahnya pada malam ini. Saya tinggalkan anda dengan kedudukan 5-0 dari Rhino KV Arena. Daripada saya, Fidaus Musa. Terima kasih dan kita jumpa di perlawanan seterusnya.